Ya, masih lagi berlangsung sebenarnya uh, perbahasan berkenaan Belanjawan 2025 uh, di Dewan Rakyat dan Pasca Belanjawan 2025. Kali ini kita memberi tumpuan kepada aspek keterjaminan makanan dan industri pertanian. Bagaimana ekonomi dalam konteks Belanjawan ini boleh memberi tumpuan kepada keterjaminan makanan. Mm -hmm. Jadi untuk itu pada pagi ini uh, kami perkenalkan seorang tetamu di studio iaitu Profesor Dr. Muhammad Nazari bin Ismail, Profesor ya. Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Malaya. Prof. Nazari, Assalamualaikum. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Terima kasih, Terima kasih Prof. Dr. bersama kami. Prof. Dr. kita sendiri maklum berkenaan isu keterjaminan makanan ini kita terus kepada topiknya dan isunya adalah kebergantungan import kita kepada aspek makanan dan juga sumber makanan. Dan ada beberapa usaha dan juga peruntukan yang telah pun digarapkan oleh kerajaan dalam belanjawan untuk memastikan mengurangkan keterjaminan import. Jadi, apakah dalam masa yang terdekat mungkin setahun dua ini kita boleh melihat hasil yang diterjemahkan ya untuk memastikan agar inisiatif bergantungan daripada import itu boleh berkurang kalau tidak um, signifikan oh. Ya Terima kasih kerana sudah jemput saya pada pagi ini hmm. um, Ya isu keterjaminan makanan atau food security ini yeah. ya, sangat penting untuk kita beri perhatian sebab dia hmm. uh, memberi kesan kepada manusia kemakanan sendiri kan Ya yeah. yeah. ha dan uh, dia ada satu lagi konsep dipanggil food sufficiency hmm. atau ketercukupan. Hmm. is sufficient. Hmm. Jadi ramai orang merasakan bahawa apabila kita uh, menambahkan supply yeah. uh, pengeluaran makanan hmm. kita akan mendapat uh, food security ataupun ketajaman makanan tadi. Yeah. Kita, saya nak kongsi di sinilah uh, bahawa dia tidak semudah hmm. itu ya. Hmm. Sebab Uh, kita balik kepada konsep ketajaman makanan atau food security ini, dia adalah merujuk kepada kemampuan rakyat mm -mm. untuk memperoleh makanan mm. uh, pada uh, kos yang boleh, yang dimampulah mm. dia mampu beli. Mm. Maknanya kalau makanan ada, tapi kalau dia tidak cukup pendapatan mm. uh, tak dapat beli juga. Mm. Uh, jadi dia mungkin beli junk food sebagai contoh mm. yang akan yeah. memberi kesan kepada kesihatan dia. Mm. Jadi ada aspek. Uh, ...affordability. Yeah. Maksudnya kalau ada makanan tapi kalau dia tak mampu, tak mampu. beli... Uh, ...dia tak dapatlah mm. food security itu. Mm. Dalam, dalam keadaan sekarang di mana pendapatan uh, tidak bertambah... ...berbanding dengan kenaikan harga. Mm -mm. Uh, walaupun makanan ada tapi mm. rakyat kalau dia duduk B40... ...kalau pendapatan dia uh, sangat rendah dia kena bayar sewa, dia kena bayar pengangkutan dan sebagainya. Akhirnya untuk makanan itu dah tak cukup. Ha, jadi ya. kita kena pastikan bahawa rakyat mempunyai pendapatan yang mencukupi. Maknanya kalau supply ada tapi kalau pendapatan rakyat tu hmm. tak tidak mencukupi, dia tak dapat beli juga. Okay, hmm. jadi kita kena bincang juga tentang aspek pendapatan rakyat. Hmm. Jadi pendapatan rakyat ini kita kena dia banyak aspek lain pula hmm. sistem kewangan yang kita ada sekarang ini. Hmm. Ya. Ha, di mana bank mencipta wang dengan banyak pembeli hutang. Hmm. Akhirnya nilai wang tu jatuh. Sebab itu uh, dulu nasi lemak hanya harga hmm. mungkin uh, RM1 sekarang dah jadi RM5 so, sebagai uh -huh. contoh kan. Ha, jadi pendapatan tidak bertambah sebanyak itu. Uh -huh. Jadi akhirnya telur tu hmm. jadi daripada sebiji jadi separuh. Sekarang menjadi su suku saja sebagai hmm. contoh. Ya. Ha. Ha, ini akan memberi kesan kepada kesihatan. Dan sebagainya. Jadi itu kita kena beri perhatian jugaklah. Hmm. Okey. Seterusnya, saya nak kongsikan kadang-kadang kalau negara itu mengeluarkan dengan banyak hmm -mm. makanan tetapi kalau dia tidak dapat apa ni menjamin pendapatan daripada penjualan dia, hmm. dia tak jual kepada rakyat negara hmm. di sendiri. Hmm. Dia mungkin ekspor. Hmm. Ya. Ini pernah berlaku di Argentina sebagai contoh. Hmm. Dia sebuah negara yang banyak mengeluarkan grain. Hmm. Ya. Yeah. Uh, bijirin, eh. bijirin dalam bahasa hmm. Melayu eh. macam gandum dan sebagainya. Yeah. Tetapi apa yang dibuat oleh kerana uh, penduduk Argentina ini... pendapatan dia rendah akibat krisis ekonomi pada tahun 2000. Hmm. Semua bijirin yang dikeluarkan daripada farm yang besar tu, hmm. dia adalah produktif farm. Hmm. Tapi dia ekspor. terus ke masuk kapal ke, pergi ke luar negara. Yeah. Rakyat mereka kelaparan hmm. ha, Maknanya kalau kita increase supply tetapi uh, uh, pengeluar itu menghadapi masalah kewangan hmm. ha, sebab apa yang berlaku uh, farmers Argentina ni dia banyak pinjam duit daripada luar, dia hmm. American dollars. Hmm. Jadi dia kena bayar hutang balik. Oh. Jadi bila nak bayar hutang balik dia nak pastikan revenue atau penjualan itu tinggi. Hmm. Dan kalau boleh dalam dalam dolar supaya dia boleh bayar balik kepada Uh, pemiutang dia... ...kepada yeah. bank yang bagi hutang... Yeah. ...in dollars. Jadi kalau dijual dalam negara... ...dalam peso... Mm. ...dapat rendah. Mm. Cukup. Bila nak bayar hutang tak boleh. Mm. So apa dia buat? Dia pergi eksportnya. Mm. Semua output dia. Mm. Jadi... ...rakyat dia sendiri... ...kelaparan. Mm. Ha, jadi... As, ...saya nak bagitahu ni maknanya... ...isu mm. ketenjaminan makanan... ...is not so as simple as expansion of... Supply. Supply. Yeah. is not as simple as that. Mm. It also depends ataupun bergantung kepada bagaimana sektor kewangan, sektor pertanian itu memperolehi mm. dana kewangan. Mm. Yeah. Kalau dia dapat dana kewangan daripada sektor perbankan, terutama sembilan luar, dia tidak menjamin, dia tidak menyumbang kepada keterjaminan makanan kepada rakyat sendiri. Mm. Yeah. Sebab itu bantuan kerajaan direct kepada pertanian ketat pertanian negara sangat penting hmm. supaya sektor pertanian itu tidak, tidak bergantung kepada uh, dana dan dipinjam daripada luar. Hmm. Nah, kalau dipinjam daripada luar daripada bank terutamanya bank luar hmm. dia mungkin menghadapi masalah untuk bayar balik dan yeah. oleh kerana itu dia dia tidak supply kepada hmm. kepada rakyat sendiri. Macam hmm. insentif baja dan anak benih itu yang yang ha, sangat penting hmm. So, hmm. Dan insentif itu penting direct kepada kepada petani-petani supaya dia sektor pertanian supaya tidak tidak bergantung kepada kepada industri kewangan daripada luar negara. Hmm, hmm, hmm. Ya. Okay. Um kerajaan memberikan tumpuan pada projek-projek tertentu uh, contohnya macam pengeluaran bawang di Perak, penternakan ikan talapia merah di Pahang, hmm. uh, penanaman padi di Negeri Sembilan. Uh, pandangan Prof tentang pendekatan ini? Uh, saya rasa ini satu pendekatan yang baik. Eh? Of course yeah. expert will tell mana sektor tempat yang hmm. paling sesuai untuk hmm. makananlah hmm. tapi ini ada kena mengena dengan pengkhususan lah, specialisation lah. Jadi apabila satu tempat itu specialised dalam satu uh, satu sektor subsektor, sektor, mm -mm. mungkin dia lebih efisien, mm. uh, dia boleh lebih efisien, kos dia boleh rendah dan mm. dia boleh output lebih tinggi. Mm. Uh, yeah. Jadi uh, sebab kita tahu, setengah setengah tempat dia sesuai untuk uh, makanan ataupun tanaman tertentu. Mm -mm. Yang saya tahu sebagai contoh yang yang jelas adalah mango harum manis ya. Mm. Dia, yeah, dia Perlis. Dia Perlis ke? Sebab saja. Saja kan. Uh -huh. Uh -huh. Uh, sebab mungkin cuaca dia panas juga apa, tu ...sesuai itu uh -huh. uh. uh -huh. Dan mungkin tanah dia, saya tak pastilah. Mm. Orang expert tahulah. Mm. Tapi memang for some reason tempat lain tidak sehebat mm. di uh, di Perlis. Mm. Uh, mm. Uh, jadi begitu juga makanan lain. Uh, itu itu yeah. kemungkinanlah sebab tu kerajaan kata ah ni negara ini untuk ini ...negara mm. ini untuk ini. Mm. Mm. Untuk memastikan bahawa dia uh, optimum. Mm -hmm. uh, tapi tapi yang, yang jelaslah apabila dia specialized dia akan lebih uh, lebih produktif. Mm. Ah ha, oleh lebih produktif tu dia akan output dia lebih tinggi, mm. cost dia lebih rendah. Mm. Ha, tetapi kita kena pastikan juga bahawa yang terlibat di dalam sektor tu dia memang ada expertise. Kalau membawanya kalau bawang untuk sebuah tempat, orang yang yang terlibat itu dia memang mempunyai ekspertis lah. Hmm. jadi kena train, kena bagi latihan kepada hmm. kepada petani-petani yang terlibat. Kalau tilap ikan tilap tilapia, tilapia, Mane orang yang terlibat itu memang kena ada expertise kalau dia tak ada expertise dia tidak akan tak dapat akan hasil, hasil yang, yang tinggi. Ya. Ah doktor bercakap mm. berkenaan pertanian ni it's not uh, ataupun dia bukan hanya bercerita tentang bread and butter tetapi ekonomi pertanian itu lebih meluas. Mm. Contohnya adalah kita bercerita tentang bagaimana import dan ekspor itu berlangsung. Yeah. Mendapatkan sumber import itu juga penting. Tidak yeah. seharusnya kesemuanya perlu kita hasilkan di peringkat tempatan. Yeah. Tetapi mendapatkan sumber uh, import dengan harga yang kompetitif dan murah dan yeah. kita memberikan ekspor dengan harga yang kompetitif dan juga tinggi contoh yeah. mengeksport uh, kelapa sawit uh, ke negara-negara baru seperti negara-negara um, timur tengah yeah. dari daripada China dan sebagainya dan yep. uh, import yang murah daripada India yeah. jadi bagaimana balance ataupun keseimbangan kepada import eksport barangan pertanian supaya uh, bukan hanya kita boleh dalam pada masa yang sama menghasilkan uh, output pengeluaran yang baik tempatan tetapi juga ekonomi import eksport yang baik di peringkat nasional yeah. Itu satu poin yang penting. Betul. Eh? Jadi kalau kita nak complete 100% self-sufficiency, self, -such, self -such, maknanya semua barang makanan daripada dalam negara sahaja. Yeah. Tidak realistik. Sebab setengah-setengah makanan hmm. memang tak ada dalam negara kita pun. Yeah. Hmm. Sebagai contoh, kalau kita kata kita tak nak makanan import langsung mungkin tak tak boleh makan apple lah kot. Mm. Tak boleh makan strawberry. Mm. Strawberry mm. dekat Cameron Highlands. <laughs> <laughs> Tapi sengaja makanan lain yang hanya mm. hanya hanya boleh ditanam di tempat lain, kita tak boleh belilah kan mm. seperti gandum ya. Ah, mm, kan mm. Jadi maknanya uh, kita tak boleh lah kan, 100% mm. uh, daripada dalam negara. Kita kena ada import jugaklah. Ya. Yeah. Tetapi yang penting adalah dari segi ketajaman makanan tadi adalah apa apa ni dependency itu kalau kita yeah. terlampau bergantung kepada luar mm. dia menjadikan negara kita vulnerable kepada expose eh terdedah kepada masalah pada masa akan datang sebagai contoh apabila berlakunya peperangan antara Rusia dan mm. Ukraine, Ukraine mm. dia pengeluar grain yang sangat tinggi di dunia mm. juga kandung menjadi jadi mahal jadi kalau kita bergantung kepada dia sahaja mm. kita akan menghadapi masalah ha jadi kita kena ada strategi untuk uh, mendapat supply daripada beberapa sources-sources yang lain bukan hmm. satu tempat sahaja hmm. Hmm. dan juga kalau ada masalah peperangan dan sebagainya kita kena ada juga kita punya sendiri supaya tidak bergantung pada luar hmm. Sengah-sengah negara tak ada choice seperti Singapura saya rasa dia dia hmm. hanya uh, import saja sebab dia negara timur kecil yeah. Hong Kong sebagainya nak, nak buat sektor pertanian tak, tak cukup ter, terpaksa lah tapi yeah. negara kita ada banyak tanah hmm. jadi kita kena pastikan yang tanah-tanah kita kita gunakan supaya kita tidak 100% hmm. depend on outside having said, that sengah sektor kalau kita buat pun kalau dia tidak efficient kita rugilah kalau kita tak import dari luar kalau kalau kos kita tinggi mm. sebagai contoh mm. uh, katakan susu eh mm. kalau daripada New Zealand mm. daripada Australia dia lebih efisien mm. jadi kita import kita akan kurangkan kos kita yeah. mm. kalau kita nak insist kita nak minum susu daripada Malaysia saja mungkin dia akan lebih mahal mm. uh, jadi this you are right there must be a balance jadi kita import juga yeah. pada masa yang sama kita tidak uh, terlampau bergantung mm. supaya ter akibatnya kita sangat terdedah kepada masalah jika kalau ada supply chain hmm. problem in the future. Ha, hmm. Jadi in this is not easy to bukan senang ya eh, hmm. untuk mendapat balance itu. Hmm. Tidak mudah. Hmm. Uh, dan sangat benda, -benda yang berlaku di luar itu pun... susah nak diramalkan. Hmm. Peperangan sebagai contoh susah hmm. diramalkan kalau ada peperangan di timur tengah antara Iran dan Amerika Syarikat. Kalau mm. Amerika Syarikat mm. terlibat nanti, mm. mungkin harga minyak akan naik. Mm. Harga minyak naik dia akan memberi kesan yeah. kepada banyak aspek. Mm. Termasuk mm. juga mm. fertilizer dan yeah. sebagainya, dia akan memberi kesan. Jadi kita pun kena fikir juga bukan sahaja makanan tetapi juga fertilizer. Mm. Yeah, yeah. Kita kena ada our yeah. own fertilizer mm. yang apa ni industri kita sendiri mm. supaya tidak bergantung kepada fertilizer luar sebab fertilizer kalau naik harga semua jadi mahal. Ya. Yeah. Ya. sebab so, baju itu yang asasnya itu eh. kalau yang asas tu mahal jadi rantaian harga itu akan semakin meningkat dari satu rantaian ke satu rantaian ya. Prof, ini saja kesempatan kita ada untuk berkongsi berkenaan dengan topik kita hari ini iaitu mm -hmm. belanjawan 2025 berkenaan dengan uh, topik kita keterjaminan makanan uh, semoga dapat memberikan pencerahan untuk anda lah bagaimana sebenarnya uh, sistem ini ataupun uh, mm -hmm. untuk kita dapat keterjamin makanan ini memerlukan uh, banyak faktor yang kita perlu uh, yeah. teliti dan juga perhalusin yeah. InsyaAllah Prof kalau ada lebih kesempatan masa mm. nanti kita akan kembali menjemput Prof untuk bersama-sama memberi penjelasan berkenaan dan belanjawan 2025 dan juga kita boleh bercerita tentang um, international business ataupun konteks uh, business antarabangsa